Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin sekalian pada pagi ini. Dengan ini majlis mempersilakan hadirin untuk berdiri untuk melancarkan bagi majlis pada hari ini. Hadirin juga dijumpai untuk terus berdiri bagi menyanyikan lagu negeri Selangor dan juga lagu negaraku. Dipersilakan untuk berdiri tuan-tuan dan puan-puan. Tuan dan Puan-puan dipersilakan untuk duduk Melati kuntum tumbuh melata Sayang merbah di pohon cemara Assalamualaikum mulanya kata Saya sembah pembuka bicara Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera yang Berusaha Puan Herianti Hilmi Pengarah CIDB Selangor dan juga yang berusaha Encik Muhammad Syahir Abdul Samad pengurus pejabat CIDB Negeri Selangor dan juga tuan-tuan sidang hadirin yang budiman dan saya sayangi. Selamat datang ke taklimat pematuhan Akta 520 dan juga majlis menandatangani memorandum of understanding MOU di antara Majlis Bandaraya Shah Alam, MBSA dan juga Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia. Alhamdulillah, Alhamdulillah dengan izinnya dapat kita berkumpul dalam majlis yang gilang gemilang ini Tuan-tuan dan puan-puan, bagi menambah keberkatan majlis Marilah kita sama-sama menadah tangan dan mengaminkan doa Yang akan dipimpin oleh Encik Nasharuddin Musa Dipersilakan Encik Terima kasih kepada pengurusi majlis Sebelum memulakan bacaan doa, marilah sama-sama kita membaca umur kitab Al-Fatihah. Dan bagi yang bukan beragama Islam, boleh bertakafur ataupun mengikut amalan agama masing-masing. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل وصحب kami kami ingin merafakkan kesyukuran kepadaMu atas pertemuan kami pada hari ini jadikalah kami hamba-hambaMu ini sentiasa bersyukur terhadap rezeki dan kurniaanMu sesungguhnya Engkau lah Tuhan yang Maha memberi Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami berhimpun hari ini untuk menjayakan program Taklimat Pematuhan Akta 520 dan majlis menandatangani, menandatangani MOU di antara Majlis Bandaraya Shah Alam dan Lembaga Industri Pembinaan Malaysia. Maka kau pemudahkanlah majlis ini supaya ia berjalan dengan lancar dan sempurna. Kami ingin menimba ilmu sebanyak mungkin supaya kami mampu memperkembangkan potensi kami sehingga menjadi hamba-Mu yang kau reda. Ya Allah, kurniakanlah ilmu pada kami sinarilah hati-hati kami dengan hidayahmu sesungguhnya engkaulah Tuhan yang maha mendengar lagi maha mengetahui ya zal jalali wa ikram hadiahkanlah kepada kami kesihatan badan kecerdasan minda ketenangan jiwa dan kekuatan semangat kami memohon kepada engkau ya Allah bantulah kami dalam menghadapi segala cabaran ringankanlah beban kami sesungguhnya engkaulah yang maha berkuasa Rabbana a'tina fi dunya hasanah wa fil ahirah tasanatun wa kina azaban nar wa salallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alamin Amin, uh, amin uh, ya Rabbil Alamin Terima kasih kepada Encik Nasruddin Musa atas bacaan doa sebentar tadi Hadirin sekalian, seperti yang kita maklum, akta 520 adalah satu tindakan yang membentuk Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia ataupun CIDB pada tahun 1994. Ia dilaksanakan untuk menawarkan kepakaran CIDB dalam industri pembinaan tempatan dan lain-lain perkara yang berkaitan dengan pembinaan. Dalam kritik lain, dalam akta 520 kualiti dan keselamatan pembinaan merupakan tunggak utama yang diwartakan penguatkuasaannya. Akta 520 melibatkan tiga perkara utama iaitu peningkatan kualiti pembinaan melalui pendaftaran kontraktor, personel binaan, pemerakuan kemahiran dan juga kompetensi jaminan kualiti bahan binaan melalui penetapan dan pematuhan kepada standard dan peletakan tanggungjawab mengurus dan memastikan keselamatan bangunan dan kerja-kerja pembinaan semasa atau selepas kerja pembinaan ke atas kereta dan pengurusan tapak. Hadirin yang saya muliakan bagi membuka tirai majlis dengan sukacitanya. Saya menjemput dan mempersilakan yang berusaha Puan Herianti Hilmi, pengarah pejabat CIDB Negeri Selangor untuk menyampaikan ucapan laluan. Dipersilakan Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani yang berbahagia Datin Sevilla Nurani binti Ahmad Pengarah Jabatan Kontrak dan Kubahan MBSA Yang dihormati Sevilla Siti Nur Hafizah binti Adnan Timbalan Pengarah Jabatan Kontrak dan Kubahan MBSA yang, dikasihi, yang dikasihi pembentang pada hari ini Encik Muhammad Syahir Syahrir Abdul Samad Pengurus bahagian penguasaan dan penilaian kompetensi Saedwi Negeri Selangor yang berusaha juru ukur bahan pengurus serta barisan urus setia dan CIDB yang bekerja keras bagi menjayakan program hari ini serta kontraktor-kontraktor yang dialu-alukan alhamdulillah syukur kehadrat Allah Subhanahuwataala kerana dengan rahmat dan limpah kurnianya kita dapat bersama-sama berhimpun hari ini dalam program pada pagi ini Pertama kali saya mengucapkan tahniah atas komitmen dan masa yang tuan-puan luangkan untuk hadir taklimat pematuhan akta 520 pada hari ini. Semestinya taklimat ini adalah sangat berguna untuk menyampaikan maklumat kepada kontraktor-kontraktor khususnya kontraktor yang berdaftar di negeri Selangor berkenaan klausul-klausul yang terkandung di dalam akta 520 yang mana ianya merangkumi skop pendaftaran kontraktor levy, akreditasi pekerja binaan, bahan binaan dan lain-lain. Ini adalah satu kewajipan kepada kontraktor untuk mematuhi segala peruntukan di dalam akta ini. Tuan-tuan dan puan-puan, suka juga saya ingatkan pengisytiharan kendiri yang dibuat serta adanya sistem SIMS bermula pada tahun 2017 perlulah tepat dan benar. Maksudnya uh, self-declaration yang kontraktor mengisytiharkan uh, projek masing-masing sekiranya didapati ada keraguan terhadap pengisytiharan yang dibuat ianya boleh menyebabkan perakuan pendaftaran kontraktor tuan puan terkesan maknanya dalam sistem sims maybe kena lock ke kena sekat ke jadi uh, itulah akibat daripada uh, declaration uh, yang tidak benar tersebut Justru itu si Adib kerap menjalankan seminar Uh, seperti ini ini kesedaran atau taklimat sebegini bagi memastikan kontraktor sentiasa peka dan mengambil serius dalam melaksanakan pengisytiharan secara, secara kendiri ini. Untuk makluman di Selangor sahaja terdapat 23117 kontraktor yang berdaftar dengan CIDB uh, kepesatan uh, pembangunan dan pembinaan negeri Selangor menunjukkan kenaikan bilangan kontraktor tahun demi tahun. Seratus 100 23 lah, 23 ribu lebih kontrak yang berdaftar di Negeri Selangor. Di samping itu, CIDB juga sentiasa berusaha untuk menguar-uarkan sebarang perubahan dasar dan polisi supaya kontraktor sentiasa bersedia dengan pelaksanaan dasar yang terkini. Contohnya, bermula 1 Julai 2024, pelaksanaan skor atau pengisytiharan melalui sistem skor telah diwajibkan kepada semua kontraktor berdaftar G2 hingga G7 Sekiranya tuan-puan ada persoalan yang kurang jelas pada hari ini atau hari-hari yang yang mendatang, pegawai-pegawai di CIDB especially kami sentiasa akan cuba membantu tuan-puan untuk merungkai kesebarang persoalan. Diharapkan program yang ini dapat memberi manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ask, ask, questions kat mana yang uh, tak faham atau tak jelas. Hari ini adalah peluang yang terbaik buat kita bertemu sebab kami on the left kita ada pegawai kita at the booth untuk membantu persoalan dekat kanan juga kita ada pegawai, -pegawai di Sdn Selangor uh, mingle around and get them uh, to know them maybe uh, you need them uh, to clarify certain things so uh, please uh, apa uh, take this opportunity to um, ask questions diharapkan program hari ini juga dapat memberi manfaat kepada tuan-tuan dan diharapkan juga maklumat dan Pengetahuan ini dipanjangkan kepada sahabat-sahabat kontraktor -sahabat yang lain. Uh, saya tahu kontraktor di Negeri Selangor ramai, 23,000 lebih. Eh uh, maybe uh, your colleague dalam grade yang sama, you need to know them juga uh, bagaimana mereka melaksanakan kerja, bagaimana mereka um, uh, mendapat tender or that kan. So uh, mix around and then ask questions so that kita dapat membantu tuan-puan dapat penghususan yang bersesuaian supaya dapat uh, all the contractors uh, dapat beri yang good service especially kepada PBT macam MBSA kan uh, the biggest uh, PBT in uh, Selangor you need to uh, abide to the rules yang ada di MBSA at, at the same time you you have to abide to the rules yang atas 520 uh, perlukan daripada setiap contractor so um, ask questions uh, kita sangat-sangat menggalakkan kalau kita dapat Memberi, dapat menerima feedback berikan feedback yang um, membina kepada kita supaya kita dapat good service memberi good service kepada kontraktor uh, di negeri Selangor uh, khususnya uh, sekian saja um, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih Puan Herti Helmi pengarah CRB Selangor atas ucapan Ul Al Alwan tadi. Seterusnya dengan ini saya menjemput yang berusaha Encik Syahir Abdul Samad, pengurus pejabat CID Negeri Selangor bagi menyampaikan taklimat pematuhan industri pembinaan Akta 520 Majlis dengan segala hormatnya menjemput Encik Syahir. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua yang berbahagia Datin Surveyor Nuraini, Pengarah Jabatan Ukur dan Bahan MBSA, yang berbahagia juga pengarah saya Puan Herianti Helmi, pengarah CDB Selangor dan juga tim-tim MBSA daripada Jabatan Ukur Bahan dan juga tim-tim CDB dan juga kepada tuan-tuan kontraktor -tuan semualah yang hadir hari ini. Saya ucapkan ribuan banyak terima kasih kepada tuan-tuan hari ini dapat hadir ke taklimat Akta 520 uh, yang akan ditaklimatkan oleh saya. Slide boleh ready ke? Dan juga saya saya ucapkan ribuan banyak terima kasih kepada tim MBSA lah, MBSA Jabatan Ukur Bahan kerana sudi menjemput CIDB untuk uh, memberi taklimat memberi taklimat kesedaran lah, kesedaran kepada kesedaran berkenaan dengan Akta 520 atau Akta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia uh, lah. Ataupun kita panggil Akta 520 eh. Um, Okey. Saya tanpa membuang mangsa tuan-tuan ya, ya. Um, saya diberi beri masa sampai pukul 11. Uh, lepas pukul 11 kita ada majlis MOU, MOU antara CIDB dan juga MBSA. Okey. Um, nama saya saya santai aja tuan-tuan kalau ada apa-apa pertanyaan boleh boleh tanya saya saya akan jawablah saya akan jawab uh, kalau saya tak boleh jawab tim-tim uh, CIDB yang pakai pakai baju biru ni ada di sinilah uh, boleh boleh bertanya uh, dan dan insyaallah dia akan jawablah eh. okey nama saya Muhammad Syarif bin Abdul Samad dari bahagian pengawasan dan penilaian CDB Selangor Uh, sedikit background saya, saya dah uh, lebih kurang tujuh tahun lah di SEDB. Sebelum ni saya di, sebelum ni saya di uh, swasta di syarikat uh, pembuat uh, material handling, pembuat crane, lah, crane overhead crane. So 2017 saya masuk ke SEDB dan terus masuk ke bahagian penguasaan. Di bahagian penguasaan ni dah dah tujuh tahun lah, tujuh tahun di di bahagian penguasaan. So hari ini saya nak bagi taklimat berkenaan dengan peranan CIDB dan juga penguasa akta 50 InsyaAllah mana-mana persoalan Kalau ada apa-apa pertanyaan bolehlah kita jawab ya. Saya, saya jawab um, Sedikit background next Sedikit background berkenaan, berkenaan CIDB adalah CIDB sebuah badan berkenaan di bawah KKR Kementerian Kerja Raya yang ditubuhkan di, di, ditubuhkan uh, di bawah akta lah, bawah akta, akta lembaga pembangunan industri pemilihan Malaysia 1994 Akta Tahlil Kosong. Ini dia punya sejarah sejarah penubuhan dia. Uh, kita diletakkan di bawah KKR next bersama sama dengan uh, JKR bersama sama dengan lembaga lebuh raya Malaysia dan juga uh, uh, Board of Engineering lembaga arkitek Malaysia dan juga lembaga jurukur bahan. So ini CDB ini direct, direct apa? Dari government lah. Uh, dia badan pegangan berkesatuan And then uh, sejarah uh, sejarah CIDB juga kita start dengan pada tahun 1994 lah bila diperkenalkan oleh Yang di-Pertuan Agong uh, pada tahun 1994 dan sepanjang tahun sehingga 2011 ada banyak peraturan-peraturan di, diperkenalkan seperti per, sepertinya peraturan levy, peraturan pendaftaran dan juga pada tahun 2011 kita ada buat CIDB ada buat um, revision revision uh, pindaan pindaan 2011 So pada tahun 2011 ni lah kita di, uh, diberi kuasa mengcompound, CIDB diberi kuasa, CIDB diberi kuasa uh, untuk mendenda uh, juga diberi kuasa untuk uh, bahan binaan, menguasakan personal lebih lebih uh, lebih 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 orang kata lebih banyak tindakan lah. Kalau comparekan 2000 sebelum sebelum 2011 tu um, denda untuk tidak berdaftar hanyalah RM50,000. RM50,000 So bila dibuat pindaan 2011 Dia punya denda adalah sebanyak RM100,000 maksimum Dan minimum adalah RM10,000 Denda untuk tidak berdaftar So kalau sebelum 2011 tu dia tak ada minimum Dia hanya kosong sampai RM50,000 maksimum So bila dah masuk, dah buat pindaan Kita dah Uh, naikkan nilai dia daripada daripada RM50,000 kepada RM100,000 dan minimum adalah RM10,000. Dan juga kalau tengok dia punya perjalanan tu uh, 2011 tu juga kita ada masukkan berkenaan dengan uh, pendaftaran kontraktor, levy, uh, kewajipan kontraktor, pengkomponan dan juga pengkongsian dan penyiasatan. penyiasatan. Nah, uh, ini baru ada kuasa 2011 baru ada kuasa penguasaan dan penyiasatan lah. Kita baru boleh Uh, buat buat rampasan, boleh buat sitaan, boleh buat pelucut hakan um, dan banyak-banyak lagi lah. And then um, kita walaupun 2011 kita pindah, kita, kita kuat kuasa kita kita diberi kuasa kita kuat kuasakan pada tahun 2016 ataupun 2015 baru kita kuat kuasakan. Sepertinya di seperti Uh, seperti seksyen pendaftaran pembinaan kita kuat kuasa pada tahun 2000, 2016 uh, dan juga uh, berkenaan dengan uh, pekerja mahir dan juga penyetapak pada tahun 2015 kita kuat kuasa uh, so uh, tempoh 2011 sampai ke 2015 ni adalah tempoh kita beri awareness kepada kontraktor untuk untuk comply dengan dengan akta 590 so baru tahun 2015 baru kita kita orang kata CIDB a uh, in full full force lah kita kuat kuasa akta 520 bawah seksyen 331 dan 33A 33 33A tu okey next okey seterusnya saya bercakap berkenaan dengan fungsi-fungsi CIDB lah kita ada 17 fungsi bawah akta 520 kita ada tiga yang dan fungsi-fungsi ini kita boleh rangkumkan kepada tiga lah. Yang pertamanya peranan pembangunan, keduanya peranan pengawasan dan juga ketiganya adalah peranan sebagai penasihat. Yang pertamanya ada peranan pembangunan, tuan-tuan, kita ada kita kita ditanggungjawabkan untuk membangunkan kontraktor. So a, mem, apa dan juga kita ditanggungjawabkan untuk membangunkan kompetensi personal serta memajukan pengusaha, pengusahaan penyelidikan. Ya, seterusnya. Selain itu, uh, peranan kedua, um, kita CIDB diberi peranan untuk mengawal selia bahan binaan, mengawal selia kontraktor uh, dan juga mengawal selia uh, personal. So macam mana kita mengawal selia, kita daftarkan dan juga kita accredit kontraktor-kontraktor uh, tersebut. Uh, jika tuan-tuan kita dah kita akredit ni kita based pada you punya technical uh, technical dan juga you punya value uh, value apa dalam account account value lah kita tengok dari situ selain tu juga kalau tuan-tuan pernah uh, pihak kontraktor pernah melakukan kerja-kerja uh, special uh, boleh dapatlah kod bidang-bidang masing-masing BE01 be 04 C something M something so itu punya akreditasilah So ini ikut pada uh, ikut pada tawaran kerja yang pernah ditawarkan. Ada juga kita kita akreditkan ikut pada agensi-agensi lainlah seperti SPAN, seperti ST. Kalau dah ada sijil ST baru boleh dapat a uh, kod bidang ME something uh, ataupun SPAN. Selain itu juga kita juga a uh, SRB juga mengawasi dia dari segi pesanan binaan iaitu mendaftar dan juga mengakredit pesanan binaan. So ini di sini kita selain daripada kita daftarkan perសំណ binaan yang masuk ke tapak bina, CDB juga uh, akredit pekerja mahir dan juga penyerta tapak. Selain daripada penyerta tapak, kita juga akredit uh, CCM dan juga CCPM. Apa itu CCM? CCM adalah Certified Construction Manager ataupun Construction Manager lah, pengurus uh, pengurus pembinaan. Yang keduanya adalah uh, CCPM, Certified uh, certified project manager. Ha. Certified construction project manager. So itu untuk project manager lah. Ha. So ada ada dua, tiga sebenarnya. Tiga yang kita akreditkan penyelam tapak, project manager dan juga construction manager. So ini macam mana kita certify kan, macam mana kita accredit, kita baik-baik, ada berapa ada beberapa cara lah. Yang pertamanya melalui uh, interview. Ha. kita ada panel kita sendiri daripada CDB, daripada luar, daripada academic akadem academician, So ini akan inter, akan uh, interview uh, siapa-siapa personel-personel yang yang telah dilantiklah sebagai penyelia tapak ataupun sudah dilantik sebagai sudah uh, dilantik sebagai project manager ataupun construction manager. And then selain daripada interview kita juga ada buat test juga ataupun ujian. ujian uh, ujianlah ujian secara bertulis. Ah uh, so ini boleh lah siapa-siapa yang tak yakin nak bercakap uh, boleh lalu guna uh, method kedua iaitu ujian. Kalau tanya saya personally, saya lebih suka guna interview lah. Kita just borak saja dengan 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 panel. Panel kadang-kadang dia bantu juga kita macam mana nak dapatkan uh, apa accreditation tersebut, apa pengiktirafan pen, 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 tersebut kan. Dia akan bantu sih kalau compare kalau ujian ni kita dengan kertas kita je lah dengan kertas ujian tersebut salah buat salah lah ha? so tak boleh nak betulkan so sekurang-kurang kalau dengan panel dia boleh dia boleh boleh tolong boleh tolong lagi lah Selain itu juga tuan, -tuan CDB juga mengawal selia pematuhan standard bagi buatan kerja binaan dan bahan binaan. Ya. So ini berkenaan dengan bahan binaan ini, sebelum 2011 CIDB CDB menggunakan kuasa custom. kita pinjam kuasa custom. So bila dah pindah 2011, kita dah ada session sendiri, kita dah guna. Kita dah guna, kita punya kuasa CDB punya kuasa. So macam mana tuan-tuan, setiap bahan binaan yang uh, masuk ke Malaysia, setiap bahan binaan yang digunakan di tapak bina di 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 Malaysia ni perlulah mendapat PPS Perakuan Pematuhan Standard. Ha, kita panggil PPS lah short formnya. Sudah dapatkan Perakuan Pematuhan Standard. Apa yang tugas CIDB perlu buat? Apa yang uh, apa apa CIDB perlu buat hanyalah kita verify saja. Kita sahkan saja yang bahan tersebut telah mematuhi standard uh, Malaysia. Ha? Maksudnya dia dah dia ada dah ada dah, dah, produk sertifikat. Produk sertifikat tu memang dah dah di bawah apa? Dah di dah ada MS something lah, ada MS atau BS something lah. So baru kita akan keluarkan satu uh, PPS Perakuan Pematuhan Standard. So maksudnya produk tersebut telah mematuhi standard Malaysia. Kita kita akukan, kita perakukan. Saya diperakukan. perakukan. So, CIDB sebagai uh, badan uh, badan kerajaan kita perakukan bahan binaan kita perakukan juga kontraktor dan juga kita perakukan juga personal. Ya. Yeah? Selain tu uh, fungsi ketiga next uh, sebagai penasihat uh, sebab so SDB sebagai penasihat kepada kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. So apa-apa hal uh, pertanyaan ataupun uh, minta taklimat ke boleh salurkan kepada CIDB negeri dan juga CIDB ibu pejabat untuk kita uh, beri taklimat terutamanya sekarang ni berkenaan dengan IBS lah IBS memang satu tajuk yang uh, uh, topik yang hangat lah kan semua orang nak tahu pasal IBS apa kelebihan dia apa kekurangan dia sebab nanti kita akan kuat kuasakan uh, IBS setiap, setiap uh, projek kerajaan dah memang dah memang kena ada setiap apa dah, dah sampai te, dah sampai tempoh 50 juta ke dah dah kena wajib guna IBS sekarang lepas ni projek swasta pun kena kena gunakan projek IBS juga guna IBS punya method so seterusnya itu je lah peranan CIDB kita ada tiga tapi dalam akta lima ada empat belas lah saya rangkumkan tadi tiga iaitu peranan CIDB pertamanya adalah untuk membangunkan dan juga untuk menguatkuasakan dan juga sebagai penasihat kepada uh, bergerak dengan industri binaan lah pembinaan. Next. So, tuan-tuan, uh, ini berkenaan uh, saya saya orang kata cuba untuk uh, simplify lah, simplify akta 520, apa yang uh, CIDB kuasakan, apa yang CIDB buat pemeriksaan di tapak bina sebab tuan-tuan sebagai kontraktor, uh, mungkin saya MBS juga sebagai pemilik projek uh, perlu maklumlah apa yang CIDB buat pemeriksaan apa yang pegawai penguasa periksa di, di tapak bina. Ya. Yeah. So ada lima section lah, ada enam section sebenarnya. Ada enam section um, kita kuat kuasakan di tapak bina. Yang pertamanya adalah section 25, pendaftaran kontraktor. Ini semua kontraktor tak kira lah uh, Mencon, Subcon, you punya uh, uh, tu, tiga tu lah, perlu berdaftar dengan CIDB. Ha, janganlah lepas ni saya terima lagi alasan eh saya dah berdaftar. Saya saya pak bawah uh, Mencon tak perlu berdaftar, tak perlu bukan. You park bawah pak bawah uh, Mencon sebagai uh, dipunya apa dari segi kontrak saja tapi dari segi undang-undangnya subcon pun perlu berdaftar dengan CIDB. Ya, berdaftar dengan CIDB. Ini ha, ni ni ikut grade lah, ya, ikut pada dua kriteria tadi iaitu kewangan dan juga you punya technical kalau kewangan tinggi technical tinggi bolehlah dapat G, G, G4 ke atas kalau just SPM saja boleh dapat G1 sampai G3 and then uh, keduanya kita akan semak dari segi pendaftaran personal binaan ini kita akan semak dekat, uh, apa, dekat lapangan lah dekat lapangan ya kita akan kumpul pekerja-pekerja minta safety officer kumpul lebih senang lah kan kalau kita jerit-jerit nanti kita pula letih kita minta safety officer untuk kumpul pekerja-pekerja kita akan semak seorang-seorang ha, sama ada dia ni yang masuk ke tapak bina ni telah berdaftar sebagai personal binaan ke belum bawah section 33 ha, kalau dah daftar kita lepaskanlah tak daftar baru kita akan ambil, ambil tindakan Okey, yang seterusnya ketiganya apa yang kita akan semak adalah akreditasi dan perakuan penyelia tapak dan pekerja mahir. Dekat sini ada dua lah ya. Penyelia tapak dan juga pekerja binaan mahir. So selepas kita semak dia punya kaedah hijau, kita akan semak pula dia punya uh, dia punya trade. Contoh dia buat kerja-kerja apa buat kerja-kerja piping ataupun kerja-kerja bar bending. So kita akan semaklah. Dia dah di oleh CIDB tak? sebagai trade-trade uh, tersebut bar bending ataupun piping macam mana kita accredit tuan-tuan saya dibi accredit dengan uh, kita kita lantik kita punya anak-anak syarikat itu Akademi Bina Malaysia ataupun ABM di sini terdekatnya di wilayah wilayah tengah lah di KL uh, mereka yang akan buat penilaian uh, mereka yang akan buat penilaian so jika trade Uh, pekerja tu bekerja sebagai uh, sebagai uh, trade pelambing dia akan diuji sebagai pelambing, lah ada teori dan juga praktikal so dia akan jawab something lepas jawab baru kita akan uh, minta praktikal lah secara praktikal untuk dibuat buat pelambing tersebut piping tersebut kalau lepas baru kita akan lulus ujian tersebut apa penilaian tersebut barulah kita akan iktiraf pekerja tersebut sebagai seorang pekerja binaan mahir. bukannya hanya tuan-tuan yang yang iktiraf pekerja tersebut sebagai pekerja mahir, government pun ataupun kami CIDB pun secara rasminya iktiraf dia sebagai seorang pekerja mahir jika telah lepas ataupun lulus ujian penilaian tersebutlah. Ini selalunya dia bila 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 sebut masuk mahkamah lah, bila masuk undang-undang, saya -undang, -undang CIDB akan dipanggil lah untuk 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 menentusahkan sama ada seseorang tersebut personal tersebut dia mahir ataupun tidak. So kita akan tengok pada rekod lah dia pernah hadir ujian kita. Kalau hadir, so kita akan hadir dan lulus kita akan certify dia sebagai seorang pekerja bidang mahir. Yang keduanya kita juga akan semak penyedia tapak ah ha, penyerta tampak penyerta kita ada empat ya ada CNS kita ada MNE kita ada architecture structure so ini kita akan akredit juga kita akan perakukan juga ya tuan-tuan macam mana tadilah seperti tadilah kita ada dua cara sama ada melalui interview ataupun melalui uh, ujian ah uh, sebulan 11 ni ada ujian dekat saya di Selangor ada kita HQ dah bagi list nama lah Ada berapa, ada 38 je Yang akan hadir ujian Tiga ujian uh, untuk penyeda tapak ni So, kalau nasihat saya Senang senang adalah melalui interview je Kita boleh borak dengan Borak dengan uh, panel Panel pun nanti akan bantu kita lah Dari segi menjawab soalan Okay uh, itu bawah session 33A ya Tuan-tuan kita dah kumpul uh, pekerja, kita akan semak uh, pendaftaran dan juga kita akan semak dia punya akreditasi. Selain itu juga kita ada tim bahan, pendaftaran bahan minan So ini kita akan pergi ke lapangan bawah session 3321, kita akan pergi ke lapangan, kita akan semak satu satu apa item ataupun bahan-bahan di tapak bina tersebut. Ya. Eh? Kita kalau jumpa tile kita akan semak tile tersebut. Dah ada PPS ke belum? Ada besi, ada formwork ataupun riba, ada BRC, Uh, apa lagi? Uh, di bar. Banyaklah kan? Bahan-bahan yang berada di tapak bina tersebut kebanyakan ni memang perlu memang memerlukan PPS perakuan pematuhan standard. Huh? So tim sebenarnya tim bahan lah, tim bahan, tim bahan binaan unit CDB Selangor yang akan buat pemeriksaan di tapak bina, dia akan semak dari segi fizikal walaupun dah ada sijil kita akan semak fizikal dia. Fizikal barang tersebut. Kalau sama, barulah okey lah. Kalau tak sama, kita akan anggap dia meragukan lah kita syaki dia sebagai Satu dokumen palsu ataupun bahan tu, bahan tersebut bahan yang tidak berkualiti Okay, seterusnya kita akan buat uh, pemakluman projek. Ini berkenaan declaration, declaration projek lah Bawah Session 3.4.01 So, ini uh, setiap kontraktor, tak kiralah NAC, MNCon ataupun uh, SubCon perlu istihar, istihar projek uh, nilai dia tak kira nilai berapa yang tuan-tuan dapat tuan dapat sahaja daripada maincon ataupun daripada klien tuan-tuan kontraktor -tuan perlu istihar projek tersebut kepada CIDB so nanti CIDB akan ada rekod siapa maincon siapa subcon siapa NEC dia untuk untuk sesuatu projek tersebut Okay, so kalau lebih 500k barulah kena lebih 500 ribu barulah kena bayar bayar nilai levy ada ada nilai levy lah tapi itu tak tak semua tak semua kontraktor kena dia hanya yang mana uh, contoh ah uh, mencon kita subcon dapat dapat daripada dapat LA daripada daripada mencon so subcon tak perlu bayar sebab mencon sudah bayar ah uh, macam tu NSC dapat LA LOA daripada nominated subcon dapat LOA daripada arkitek ataupun daripada klien. So, dia sama taraf dengan mencon tadi lah. Sama taraf dengan main console. tersebut kena kena bayar levy. So, macam tu lah. Kita tengok pada kita kita akan tengok pada dokumen documentation siapa yang siapa yang lantik siapa yang uh, siapa yang lantik lah. Then yang terakhir tuan-tuan kita akan semak di, di tapak adalah kewajipan kontraktor seksyen 34 b kurungan (1). Ini ada tiga iaitu kontraktor perlu uh, mengesahkan mengemukakan maklumat-maklumat kepada Syerdi B. Yang keduanya kontraktor juga perlu uh, mematuhi akta 520 akta dan undang-undang lain, Akta PBT, Akta Jim, Akta uh, polis kena kontraktor perlu mematuhi akta semolah semua akta-akta yang di Malaysia ni. Yang ketiganya berkenaan dengan keselamatan keselamatan tapak bina ha, jika ada keselamatan ada insiden kita akan siasat di bawah sesi 34 B kurungan ni kewajipan kontraktor okey ini enam lah eh. enam tuan-tuan yang kita akan buat semakan di, di tapak bina enam yang kita akan buat semakan di tapak bina dua di lapangan iaitu di pendaftaran pasaran binaan eh tiga lah sorry tiga iaitu pendaftaran pasaran binaan akreditasi dan juga pendaftaran bahan binaan ini kita akan semak di di lapangan kita akan uh, go middle round lah bagi jalan-jalan dekat dekat tapak binaan tersebut buat saya makan uh, pendaftaran personal kita akan kumpul bahan binaan kita akan cari dan juga akreditasi pun kita akan kumpul lah yang dekat yang dekat tapak projek set office hanya berkenaan dengan pendaftaran kontraktor dan juga pemakluman projek uh, declaration projek lah dan juga kewajipan kontraktor lah jika, jika ada uh, so Betulnya macam kami siap di B Selangor kita ada tiga tim saja. Kita ada tiga tim, satu tim tiga orang. Uh, total dalam sembilan orang lah. Eh. Sembilan orang ni kita akan cover the whole Selangor. So setiap hari memang tugas diorang ni kena keluar tapak. Macam hari ni diorang pergi ke daerah Sabah Benam. Siapa ada projek daerah Sabah Benam, jaga-jagalah kita akan mungkin akan masuk ke site tersebut. So kita akan masuk, semak. inilah kita semak. Uh, salah seorang tu mungkin akan pergi ke middle round cari cari bahan minaan yang dua tu akan buat saya makan dekat uh, dekat side office kita akan minta project manager ataupun site site uh, manager untuk sediakanlah dokumen-dokumen uh, seperti uh, site diary seperti progress report you punya senarai subcon untuk kita uh, untuk CIDB buat saya makan lagi cepat tuan-tuan prepare dokumen-dokumen tersebut, lagi cepatlah kita kita keluar daripada tapak daripada, daripada tapak mina tersebutlah. Ini bukan apa bila lama sangat dekat tapak bina nanti kita lagi lagi banyak kita jumpa, lagi banyak saya di jumpa kesalahan. Ha, kalau boleh percepatkanlah, jangan jangan ditahan-tahan ha, uh, pegawai saya di itu, biar cepat keluar sikit lah. Okey, seterusnya tuan. Next. Okey, uh, berkenaan dengan uh, definisi kerja pembinaan bawah section uh, dua kurungan satu akta lima kosong. So di bawah di dalam akta lima kosong kita ada def, kita ada maksud apa itu dimaksudkan dengan kerja pembinaan. Kalau sebelum ni tuan-tuan hanya tahu kerja pembinaan ni hanya satu trade saja iaitu pembinaan di dalam akta lima kosong kita ada sebelas jenis kerja lah sebelas jenis kerja apa yang dimaksudkan dengan kerja-kerja pembinaan. Ini ha, inilah tuan-tuan kalau tuan-tuan yang tengok tu yang bulatan merah tu ada sebelas daripada pembinaan sampailah kepada perobohan. Ya. Yeah. Dan seterusnya kita akan apa ya elemen kedua yang kita akan tengok adalah dekat bahagian mana di ataupun di mana kerja-kerja tersebut dijalankan. A itu di mana-mana kerja bangunan ke, ataupun kerja struktur-struktur. B itu mana-mana kerja jalan, kerja pelabuhan, kerja landasan api, kerja laluan kabel, kerja terusan. C tu, apa-apa kerja saliran, kerja tali air, kerja pengawalan sungai. D apa-apa kerja elektrik, kerja mekanikal, kerja air dan E kerja mana-mana kerja jambatan. Ha? dan kerja takungan, kerja tanah. So ada dua elemen ni lah. Dua elemen ni kita akan tengok, kita akan semak melalui dokumen yang tuan-tuan serahkan kepada CDB, kepada anggota CDB tersebut. Selalunya LOA ataupun work order, work order ataupun PO lah, purchase order. Kita akan tengok tajuk dia apa contoh to construct uh, 25 floor uh, apartment uh, selangorku uh, so dia ada elemen kerja bangunan ada ada to construct ada ataupun uh, pembinaan kalau dia kata to maintain ataupun to untuk selenggara bangunan uh, itu pun dah masuk bawah bawah CIDB kalau dia kata to renovate mana-mana Struktur. Sebelum ni saya ingat lagi masa kes uh, kebakaran uh, billboard Kontraktor uh, Laguna lah, eh bukan kontraktor, dia punya pemilik dia Laguna Kalau ingat dekat federal tu, saya ingatkan tu bukan bawah CDB. Rupanya dia bawah CDB. dia bawah kerja-kerja uh, struktur Dia menyelenggara kerja-kerja struktur. Struktur tu, uh, billboard tu adalah struktur Sebab dia seal structure kan, so dipanggil kerja-kerja struktur lah to maintain masa tu dia dia buat kerja-kerja penyelenggaraan apa di Mi TV tu. Panel dia, panel LED board lah. Ha? Di kerja struktur uh, billboard tersebut. So bawah CIDB juga. CIDB pun kena siasat juga selain daripada polis dan juga PBT. Okey, ini dah dua elemen lah perompakan uh, alteration pemindahan removal uh, Uh, maintenance uh, penyelenggaraan ya. FM, facilities management lah. Baru baru kita sekarang ni kita tengah kuat-kuatkan pasal FM. Facilities management, tak kira lah bangunan ke uh, uh selain bangunan lah kan. Bangunan uh, FM hospital, FM uh, uh, macam bangunan ni uh, itu pun bawah CIDB. Kontraktor yang dilantik tu uh, yang buat kerja tu memanglah kena kena kena, kena, kena ada lesen CIDB yang buat kerja-kerja apa yang buat yang menguruskan facilities management dia ha, itu pun kena kena berdaftar bawah CIDB kita ada FM01 dan juga FM02 ha? so tahun ni saya saya CIDB bawah unit unit uh, tuan Rizal bahagian levy dia dah uh, dah buat libat uruslah dengan, dengan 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 apa dengan hospital, hospital swasta, hospital hospital swasta lah. Dia dah panggil semua hospital swasta kat Selangor ni bagi brief awareness pasal FM tersebut di bawah CDB kan. And then kita juga dah dah buat uh, libat urus dengan National Airport Berhad MA, MAB. Bagi brief lah bagi bagi pemakluman bagi awareness lah berkenaan dengan uh, penyelenggaraan maintenance. So, uh, dua elemen inilah definisi kerja pembinaan eh. Lah. Kita akan tengok dua ni kalau kalau ada dua-dua ni barulah kita akan anggap dia sebagai kerja peminaan. Kalau dia tak ada, contoh buat kerja-kerja a -kerja, uh, maintenance apa? maintenance maintenance apa? maintenance pokok. Ha, pokok tak ada sinilah. Nah, ha, pokok tak ada sinilah. Okey. Uh, itu dua elemen dan yang ke bawah tu apa-apa kerja yang membentuk bahagian yang penting dan perlu atau sebagai kerja persediaan. Atau sementara bagi kerja-kerja yang dinyatakan dalam A hingga I e, termasuk kerja pembersihan tapak dan pembaikan tanah atau kerja pemerolehan bahan binaan, kelengkapan atau pekerja mahir, pekerja yang semestinya dikendaki bagi mana-mana yang dinyatakan dalam A hingga I. E. So maksudnya supply labor pun perlu perlu berdaftar dengan CDB. And then um, itulah kerja-kerja sementara, kerja-kerja tanah, kerja-kerja buat site survey. Itu pun perlu perlu berdaftar, perlu bawah di bawah kerja pembinaan. Eh. Ya. Okey, ini berkenaan definisi kerja pembinaan. So selalunya apa saya buat jika kita mempunyai ada keraguan something kita akan tengok pada dokumen. tengok pada dokumen LOA, PO tersebut. Then itu jelah ya. Okey, seterusnya next kita akan tengok pada definisi tafsiran berkenaan kontraktor. Section 2.1 kurungan taksiran. Tafsiran eh. Kontraktor. Apa yang dimaksudkan dengan kontraktor adalah seseorang yang menjalankan atau menyiapkan atau mengaku janji untuk menyiapkan dan menjalankan atau menyiapkan apa-apa kerja pembinaan. Ha, di sini ada berapa elemen dia? Ada dua. Ada tiga elemen lah. Ada tiga elemen ya? Belum lagi. Ha, ada tiga elemen ya? Iaitu menjalankan, menyiapkan atau mengaku janji. Ha. So tuan-tuan, jika kita dah jalankan sesuatu kerja pembinaan tersebut, so kita dah dianggap sebagai kontraktor. Kalau kita dah mengaku janji pun sama. Kita dah mengaku janji untuk menjalankan pun kita dah dianggap, dia dah, dianggap sebagai kontraktor juga. so ini berjaga-jagalah. Ini selalu kes-kes ni saya perlu beri beri penerangan kepada kes-kes renovation. Penyelenggaraan rumah, taman-taman kan. Main-main teman-teman baru, dia orang nak selenggara, eh dia orang nak apa buat kerja-kerja renovation, tambah dapur, tambah laman. So ini kena berjaga-jaga. Sebab kita takut apa? Kita takut kita tak tafsirkan owner rumah tu sebagai seorang kontraktor. apabila dia nak dia nak mungkin nak murah sangat kan. Tuan rumah nak murah, nak cari just cari orang pekerja asing saja untuk buat kerja-kerja. Dia lupa yang dia tak serahkan tanggungjawab tu kepada kontraktor untuk buat kerja rumah tersebut tuan rumah tak selahkan tanggungjawab tu sepenuhnya kepada kontraktor untuk buat kerja peminaan so bila tersebut bila tuan rumah sendiri yang beli beli barang bila tuan rumah sendiri mungkin ada certain-certain tu, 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 uh, uh, tuan rumah sendiri yang apa lantik kontraktor lantik-lantik-lantik lantik pekerja suara sini lantik pekerja dia sendiri bayar pekerja so ini kita dah boleh tafsirkan uh, kita deem tuan rumah tersebut sebagai seorang kontraktor Ah so kena berjaga-jagalah tuan rumah yang mana buat kerja-kerja renovation kalau boleh nasihat saya serahkan the whole tanggungjawab tu kepada kontraktor cari kontraktor-kontraktor yang berdaftar kita ada banyak ha? kita ada banyak kontraktor-kontraktor berdaftar ada 23000 tadi kata tuan pengarah Puan pengerahan so bila dah dah lantik tu sekurang-kurangnya tanggungjawab tu dah bawah kontraktor apa-apa hal kita boleh bawa tindakan perundangan kepada ke atas kontraktor tersebut tak adalah kita nak Aku dah buat sikit ni nanti Tak adalah kita argue pada diri sendiri kan So bila kita serahkan tanggungjawab Kita boleh ambil tindakan lah Jika dia tak siapkan kerja Ataupun dia lari Ataupun dia uh, Ada masalah-masalah kualiti -masalah So ini jaga-jaga ya tuan-tuan Kita boleh deem uh, Seseorang tu Jika dia ada elemen-elemen tersebut Kita boleh deem dia sebagai seorang kontraktor Okay seterusnya tuan Next Okey, saya terangkan lebih detail uh, berkenaan dengan uh, kita punya session uh, pendaftaran kontraktor so, ni Mungkin sedikit uh, bosan lah ya, tuan-tuan, tapi tak apalah kita laju ya. Session 25 uh, pendaftaran kontraktor ni salah satu kita semak tadi dekat dekat uh, site office. Kita semak tiada seorang pun yang boleh uh, menjalankan atau menyiapkan, mengaku janji untuk menjalankan atau menyiapkan atau mengaku dirinya sebagai seorang kontraktor. Ha. Huh? So, inilah yang saya saya, saya, saya cakap tadi ya. Kalau elemen-elemen dia berjalankan tu dah ada, elemen dia menyiapkan tu pun dah ada, elemen mengaku janji tu pun dah ada, so kita akan anggap dia sebagai seorang kontraktor. Ha, so dia, dia tertaluk di bawah section 25, akta 50. Ada hukuman dia, hukuman dia jika dia tak berdaftar dengan CDB, denda yang dikenakan adalah sebanyak RM10,000 minimum, maksimum adalah RM100,000 so tinggi lah eh. Ya, tinggi dia punya denda so uh, kesian juga lah saya kalau dia datang cakap saya kerja kerja kecil je kerja kerja kecil masalahnya tapi itulah dah mungkin ad, sebabkan aduan tuan-tuan uh, dah kena dah di apa CIDB dah masuk tapak dah terpaksa CIDB keluarkan tindakan ketidakpatuhan eh, bawah sesi 25 paling minimum pun kita boleh bagi RM10,000 RM10,000 Maksimum mahkamah pernah kenakan mahkamah syaklam ah kita bawa pada awal tahun ini, saya. Awal tahun ni ataupun akhir tahun lepas. Mahkamah kenakan paling tinggi rm ringgit. So itu kes tu dah selesai kita offer dia rm ringgit. dia tanggung bayar dia, dia, lawan kita lah dia cakap kita dia cakap dia tak dia bukan seorang kontraktor. Dia bukan kontraktor kerja pembinaan Dia dia punya dia punya kerja adalah apa supply dan install call room forum tu shopping complex mana-mana uh, market uh, dia supply itu sebut dia kata dia bukan kerja pembinaan ni kita dah nasihat dah sebelum kita bawa mahkamah tu ma sebelum kita bawa mahkamah kita dah nasihat dah eh, ini memang bawah CDB bawah CDB bawah CDB inilah kerja pembinaan so dia berdegil so terpaksa lah kita bawa ke tindakan pendawaan so mahkamah menjatuhkan hukum sebanyak mahkamah uh, menjatuhkan denda sebanyak RM70,000 uh, daripada RM10,000 kita offer terpaksa bayar RM70,000 so kasianlah kita apa apa boleh buat kita dah cuba sehabis mungkin untuk tolong nasihat ah itulah eh okey seterusnya tuan-tuan a -tuan. session ah ni dia punya contoh sijil kalau kontraktor kontraktor tu mungkin dah tahu lah kau sebab sini kontraktor eh ah kontraktor dah maklumlah berkenaan ya kita punya contoh sijil pendaftaran pelakon pendaftaran di situ ada expired date dia bila expired dia, dia kan ada trade dia ada dia punya kod bidang ada dia punya pengkhususan ada dia punya grade ya ada dia punya uh, semakan QR untuk menentusahkan uh, inilah ya. so di, di belakang CJ tersebut ha ni selalunya orang orang ter, ter apa terabailah ataupun tertinggal di, di belakang tersebut ha, ada syarat-syarat pendaftaran kontraktor. Ha, Tuan-tuan sebagai kontraktor perlulah mematuhi syarat-syarat tersebut. Ya. Ha? kalau tak patuh kita akan bawa tindakan juga. Ah ha, situlah berkenaan dengan kalau berkenaan dengan selalunya yang langgar peraturan ni, sesetengah peraturan ni ah um, membawa masuk pekerja asing eh membawa masuk uh, pekerja yang tak ada uh, uh, sorry, membenarkan ah uh, binaan yang tidak berdaftar dengan CIDB masuk tapak bina. Ah ha, ni kita bawa apa? bawa bawa, uh, bawa peraturan lah. Ha. Kita buat tindakan juga. Selain itu lebih grade. lebih grade pun sama, dia bawah peraturan juga. Kalau kalau tengok dekat syarat tu dia ada berkenaan a uh, kontraktor perlu menjalankan ikut grade uh, menjalankan kerja bangunan ikut grade masing-masing. Kalau grade G2 berapa G2 500k kan? 500k uh, boleh buat bawah 500k saja. Jangan lebih. Uh, jangan buat grade G4 punya kerja ataupun besar-besar punya kerja kan. Kalau buat kita bu boleh buat tindakan bawah lebih grade apa lagi? Uh, nanti saya ingat sampai kita ulang. Okey? Ada apa-apa pertanyaan? Kalau pertanyaan, uh, tak ada speaker, uh, tak ada mic. Ya. Lah. Tak apalah. Okey, seterusnya bawah session next. Ah, uh, session 3.4. Berkenaan dengan pengenalan levy ataupun pengisian projek. Uh, ini tadilah saya sebut. Ya. Uh, kontraktor hendaklah mengisytiharkan projek tersebut kepada CIDB. Uh, tanpa mengira Uh, mengemukir jumlah atau nilai kontrak yang telah diawalkan So kalau lebih daripada 500,000 ringgit, kontraktor dihendaki membayar uh, satu nilai levy kepada CIDB 0.125% daripada jumlah kontrak tersebut ya. Eh. So inilah saya sebut tadi eh uh, NSC, SC, uh, NSC, uh, Mencon, SC semua kena istihar projek. Yang kena bayar levy hanyalah kebanyakannya NSC dan juga Mencon. NAC ni faham lah, NAC ni, NAC ni contoh lantikan daripada arkitek Lantikan daripada arkitek direct ataupun lantikan daripada klien direct dia tak lalu pada maincon Dia punya kewangan tu, dia punya pembayaran tu tak lalu maincon Dia lalu mungkin, dia lalu, uh, dia direct daripada klien lah, daripada arkitek ataupun klien So selalunya kerja-kerja ID, kerja-kerja specialist keren-keren uh, uh, ni selalunya daripada Direct daripada klien, dia tak lalu maincon Ha, kalau lalu mencon kerja-kerja barbending, kerja-kerja tiling, kerja-kerja uh, supply uh, apa, kerja-kerja apa lagi, concreting tu semua lalu direct direct pada mencon. So tak perlu tak perlu bayar levy. Yang bayar, perlu bayar levy NSC dan juga mencon. Ha, ini kena ingat betul-betul ya, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh declare dekat sistem tuan-tuan uh, sebagai uh, NSC ataupun SC tetapi nanti CIDB di ibu pejabat dia akan buat saya makan balik sama ada betul ke tak dia tuan-tuan di, tuan -tuan declare tu. Ha? Kita ada sistem tu boleh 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 semak semula lah. Okey seterusnya tuan-tuan Uh, Seksyen 33 dan 33A Pendaftaran Pesanan Binaan dan juga Akreditasi Pemerakuan Penyelidikan Tampak Binaan dan Pekerja Mahir Ini sebut, saya sebut tadilah ya, ha? Dari segi You punya personal tersebut uh, uh Iaitu Personal tu kena berdaftar dengan CDB Satu Ini sini tak kira lah You general worker ke You pekerja mahir ke Kena berdaftar Siapa-siapa masuk tahapak -tahap bina Perlu berdaftar bawah CDB Sekarang ni CIDB CDB untuk yang berdaftar ni Kita ada buat satu Kita ada buat perlindungan lah Perlindungan insurans Siapa-siapa yang dah ada, -ada pendaftaran sebut, masih lagi enforce, masih lagi masih lagi aktif, so ada perlindungan insurans. Apa-apa hal terjadi, boleh claim dengan Tuan Kelim Malaysia DB kita ada takaful kita sendiri ya. Zurich dengan takaful Malaysia. so boleh claim dengan orang lah Saya hanya akan bagi dari segi documentation saja ke, kepada uh, pihak insurans. Yang keduanya pak dan juga pekerja mahir. pak perlu uh, Diakredit oleh CDB. Ha, ini saya sebut tadi ya, kena interview ada interview. Dia, dia, level 3 dan juga level 4, level 4. And then pekerja mahir kita akan semak kita nak tengoklah kalau dia buat kerja-kerja tiling tu dia, dia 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 yang buat buat kerja-kerja tiling tersebut so dia dia kita anggap dia sebagai seorang pekerja mahir ya dia seorang pekerja seorang pekerja mahir dia yang bukan bukan yang tolong saja bukan helper yang buat kerja tersebut buat kerja tersebut kita anggap dia sebagai seorang pekerja mahir Ini banyak yang nanti ada, ada 100 trade 100 trade pekerja mahir yang perlu diakredit oleh CIDB Ah uh, untuk pekerja mahir ni tuan-tuan uh, selain daripada dapat uh, sijil SKKP uh, ada tiga trade lah ada tiga trade pada tahun ni kita kita dapat persijilan ISO 17024 ah uh, untuk trade ah uh, BPO ah uh, untuk trade welding dan juga untuk trade NDT BPO blasting and painting eh blasting and painting welding dan juga uh, apa tadi welding dan juga NDT So tiga trade ni, tiga trade ni tuan-tuan dah dapat sijil uh, persijilan daripada ISO 17024. So sijil tu mahal lah maksudnya. Kalau nak pergi luar negara nak gunakan uh, nak nak minta kerja-kerja dekat luar negara pun boleh. Uh, even kita punya company-company besar macam welder, Petronas uh, memang memang nak lah kerja oil and gas ni memang dia nak uh, ada persijilan ISO 17024. So setakat ni baru tiga ni saja. Kita saya dipahamkan oleh ibu pejabat dia memang nak kalau boleh nak semua trade ada persijilan ISO 17024. So bila dah ada tersebut, so sijil tuan-tuan tu lagi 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 mahal lah, lagi mahal tapi harga harga murahnya tuan-tuan. Harga dalam 600 je harganya. Kalau tuan-tuan pergi dekat sijil welder ah contoh sijil welder pergi kat luar beribu tuan-tuan. Beribu kalau dapatkan sijil tersebut. Kalau CDB kita hanya charge 600 600 yes kalau sebelum ni 700 dia dah bagi diskaun lagi uh, tahun ni bagi diskaun lagi 100 600 saja. Dah dapat pensijilan ISO 17024 tapi untuk tiga trade tadilah welding, BPO dan juga NDT. editing uh, cuma bila dah dapat pensijilan ni dia punya dia punya nak dapat tu susah lagi susahlah. lah uh, Dia ada teori dan praktikal. Saya baru-baru ni uh, uh, macam kewangan kewangan kami kena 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 luluskan eh, uh, dari segi claim daripada uh, apa CDB Tech kami kena luluskan. Saya tengok daripada 10 yang uh, yang yang pergi interview pergi penilaian tersebut dalam 2 3 orang je yang lulus. Uh, so dalam persen 20% 30% jelah akan lulus. Uh, sebab dia punya spek tu tinggilah bagi saya. Bagi saya secara personally tinggilah. Tapi mahal lah dia punya sijil. Mahal sijilnya sijil dia mahal ya. And then, uh, seterusnya tuan-tuan, uh, uh tadi lah majikan lah. Uh, majikan pun perlu mengambil uh, pekerja binaan yang yang telah di create tadi ya. Uh. So majikan pun, majikan pun boleh dikenakan tindakan di bawah akta 50. Mana-mana yang mengambil pekerja yang tidak mahir ataupun tidak di-accredit oleh seri Bukan tidak mahir, ya? Uh. dia tidak di-accredit. Tuan-tuan ambil Tuan-tuan sebagai majikan dah ambil pekerja tersebut Kita semak dia sebagai seorang pekerja mahir Tapi tak ada kredit So majikan pun boleh dikenakan tindakan Selain daripada individu tersebut eh. So ini contoh Contoh uh, kad pintar Penafiran pertaminaan Ataupun dulu-dulu kita panggil kad hijau Ini contoh adalah ada Sekarang mastercard lah, Mastercard Mastercard CIDB So kalau tengok valid through tu itu bukannya expired date untuk pendaftaran itu expired date untuk kad uh, mastercard tersebut. So kena berhati-hatilah jangan salah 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 faham. Uh, saya sebutnya sebab banyak terjadi. Uh, banyak terjadi orang ingat oh ini saya ingat kan itu dia punya expired date. Ah oh, tak, itu itu expired date untuk kad uh, mastercard tersebut eh. Ya. So kita akan semak macam mana ni tuan-tuan? Kita akan semak melalui sistem lah Uh, kita tengok you dah ada you dah ada kan ejar tersebut kita semak dalam sistem baru kita akan nampak you sebagai apa pekerja mahir ke junior worker saja ke ataupun pendaftaran pesen saja ya yeah? okey a uh, apa lagi pasal benda ni hmm tak ada apa okey seterusnya next okey tuan-tuan a uh, ini a uh, ni skill worker tadi skill worker tadi a uh, di bawah section a uh, di bawah jadual ke, jadual ketiga di bawah jadual ketiga akta 520 kita ada kan kita ada list kan 100 eh sorry 25 trade uh, pekerja mahir. Tapi setiap trade tu adalah ada ada dia punya level 1 level 2 ada scaffolder tu scaffolder ada level 1 level 2 painter pun ada plasterer pun ada. Ya tuan-tuan. Carpenter. -tuan? So ini tuan-tuan kena, kena semaklah. Dokumen ni boleh didapati dekat website uh, website CIDB dan juga kat mana-mana kat Google pun boleh. Search saja jadual, ketiga akta CIDB. Akta dia boleh kosong boleh tengok apa trade-trade yang dikuatkuasakan oleh CIDB. Ha uh, ya. Drywall, uh, concrete, air conditioning uh, saya pun tak nampak di sini. Okey, seterusnya tuan. Ah uh, contoh, ni contohlah saya bagi just bagi some uh, gambar jelah uh, Bagi gambar macam mana environment uh, buat uh, buat penilaian tersebut macam kau tengok sebelah sebelah kanan tersebut sebelah kanan sebelah, sebelah kanan, sebelah kanan skrin ni atau sebelah kanan saya lah ha, itu adalah uh, ambil ujian secara bertulis ha, uh, so kita akan kumpulkan ketiga-tiga thread tersebut CCPM si uh, CCM penyerta uh, penyertapak untuk ujian ha, uh, so jawablah ini selalunya ambil masa dalam dua hari, tiga hari. Sebab dia ada lapan modul. Kalau project manager tu lagi banyak lah. Ha, every modul tu kena exam, kena exam, kena exam, kena exam. Modul-modul tu ha, mudahnya seperti before construction apa perlu buat, semasa construction apa perlu buat, selepas construction apa perlu buat. Dia akan tanya pasal kewangan, dia akan tanya pasal progress. Soalan-soalan macam itulah lah. Kalau tengok sebelah kiri, sebelah kiri tu itulah dari segi interview kita ada panel kita ah just just lah, bagi saya borak ja. Saya dulu saya dah buat dah saya dah lalui proses ni saya alhamdulillah dapat level 4. untuk penyelita tapak saya try penyelita tapak je lah tuan-tuan saya tak pergi yang lebih atas atas tu saya pun dah lupa dah dari segi project manager dari segi construction manager dari segi macam mana uruskan projek tu pun ingat nak lupa dah. Nanti dia tanya lebih-lebih saya pula tak ada jawab dengan Saya lebih kepada saya dah try buat penyelita tapak dia ada level 2 je, ada dua level saja, level 3 dan juga level 4. Ha, so level 4 alhamdulillah dapat. So uh, dia tanyalah, tanya, tanya kita jawab. Kita bagi kita kita beritahu bagi kita punya pengalaman saja. Ha, pengalaman. Ya, tuan-tuan, ha, nanti tuan-tuan kalau dah ada dah ada dah ada persijilan tersebut, dah ada punya tapak, dah ada persijilan CCPM, CCM tu, tuan-tuan ha, boleh menjadi penilai pula. pergi ha, duduk depan tu, tanya orang tu, tanya orang yang yang nak ambil uh, penilaian tersebut. Ha. boleh tu. Uh. Ha. Kita kita apa? Setakat ni saya dipahamkan kita kekurangan penilai dari segi CCM dan juga CCPM. Dari segi penyerta pak memang dah ramai. CCM dan CCPM kurang. So boleh mohonlah. Kita CDB bayar tu eh, tuan-tuan, bagi penilai. Okey, tuan-tuan, seterusnya uh, next Ah ha, ni BPO dan juga uh, sorry uh, ini NDT dan juga welding. Uh, wedding. So kita di di ABM ada eh, di Seri Bitek, sorry Seri Bitek. Inilah dia punya suasana lah. Uh, NDT akan test secara praktikal, wedding pun akan test. The first tu uh, ujian teori. Teori saya dipahamkan 70% juga. Kalau tak lepas teori, uh, praktikal confirm tak lepas. Dia, dia macam tu. So kena teori pun kena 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 hebatlah baru lepas. Sebab apa? Sebab ada accredited tu lah ada Accurate daripada ISO 17024. Seterusnya tuan-tuan, next uh, ini berkenaan dengan uh, painting. Kita akan test. Uh, kita akan test balik, test tuan-tuan. Uh, sebelahnya berkenaan dengan formwork. Lepas tu kita ada next. Kita ada next, sorry. Kita ada apa tu roof truss. Kita ada bar bending. Ah uh, bar bending juga form uh, bar bending. Ah uh, untuk penyelarasan tapak pen, apa untuk penilaian, penilaian akreditasi ini, selain daripada buat di ABM, Akademi Bina Malaysia, tuan-tuan juga sebagai kontraktor boleh request untuk buat buat di tapak, di tapak bina. Mungkin sebab dari segi uh, masalah transportation ke, masalah apa ke, progress ke, nak buat kat tapak pun boleh, request dengan saya di Tapi kan ada some uh, minimum value lah, minimum minimum punya value Eh. Tak siap saja dalam 40 atau 30 orang, baru kita boleh buat di tapak. Tapi di tapak, saya dibikin kena nilai dulu lah eh. ya. Tak tu sesuai tak buat. Kalau sesuai ikut standard kita baru kita boleh buat. Kalau tak boleh kena kena buat dekat ABM juga. Okey, seterusnya. Okey, habis berkenaan dengan personal lah. Habis dengan personal, kita masuk dengan bahan binaan. bahan binaan a uh, bawa session uh, 33D. Sebelum ni kita guna kita guna kita pinjam kuasa custom, sekarang kita dah ada kita punya kuasa sendiri. Apa yang dikatakan bahawa 33D, seseorang tidak boleh berurusan sama ada secara langsung atau tidak langsung dengan bahan binaan yang dinyatakan dalam jadual keempat, melainkan jika bahan binaan itu, bahan binaan itu telah diperakuan oleh CDB. So berurusan satu, kedua adalah mengaku janji untuk berurusan. So berurusan ini contohnya kalau tuan-tuan dah menggunakan, menggunakan tersebut pun dah dianggap sebagai berurusan. Mengaku janji ini selalunya daripada dokumen lah, PO, DO. Kita tengok, tengok semua. Terusnya tuan. Next. So ini ha, saya buat dia berurusan eh. ada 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 enam, ada tujuh tadi. Tujuh maksud berkenaan dengan berurusan. So menghilangkan pun kena kena ada PPS juga. Ha. so PPS ni bawah section 33D ni memang sebenarnya di bawah tanggungjawab di bawah tanggungjawab penghilang ataupun uh, trading uh, trading punya company tuan-tuan sebagai kontraktor ataupun sebagai klien kena maklumlah eh kontraktor kena minta dengan pengilang mana PPS sebab nanti saya dibi saya, dibi, saya buat semakan saya, saya bi tengok PPS saja kita kan tengok PPS nanti tengok yang juga tengok pada fizikal lah ha just make sure pengilang tersebut dah ada PPS ha bahan binaan ni tuan-tuan dia bukannya apa bukannya kita recertify bahan tersebut. Kita hanya buat verifikasi saja. Kita mengesahkan saja yang bahan minat tersebut telah ada telah melalui proses pengujian lah, proses pengujian oleh oleh certified body, sirim ke krim ke ikram, watermark dan banyak lagi lah. Eh. So pengilang perlu dapatkan produk sertifikat daripada sirim ataupun daripada mana-mana CB, sertifikat body Lepas dapat produk sertifikat uh, tersebut, submit ke CDB dan kita akan terus certify saja. Kalau perlu pergi pergi ke kilang, kita akan semak ke kilang lah. Eh? Tuan -tuan. So prosesnya di peringkat CDB tak lama, dalam tiga hari. Dah boleh dapat PPS. Yang lama adalah di peringkat CB atau certificate body. Ini selalunya sirim, sirim ataupun mana-mana lah ya. Eh. Dia perlukan dari segi dokumentasi, dari segi proses tersebut, perlu comply dengan standard, so kena pandai orang kata uh, adjust masa lah. Ha, uh, even kalau kita pun kita bagi peluang pun kita bagi peluang tiga bulan je untuk penghilang ataupun kontrak penghilang tersebut untuk dapatkan PPS. Bila lebih tiga bulan uh, kita terpaksa kenakan tindakan. Ha, uh, pandai pandailah push CB sebab kita, di peringkat CIDB hanya tiga hari je kita ambil masa. Ya. Yeah. Okey, seterusnya tuan-tuan, uh, next. Okey, ini jadual keempat, boleh tengok dekat uh, website CIDB, dekat Google pun boleh. Okey, seterusnya next. Ah uh, ni dia punya apa bahan binaan yang kita kuat kuasakan. Ya. Yeah? Aluminium, insulation material, ceramic tile, glass. Next. Ah uh, uh, eh sanitary ware, sanitary ware ceramic pipe, iron and steel product. coated Kota steel coil and sheet. Ha uh, ni niah semua bahan-bahan uh, bahan yang kita a uh, kita kuasakan ya tuan-tuan. Di sebelah uh, kiri adalah nama dia. Nama produk sebut sanitary ware ke apa kan. Sebelah kanannya adalah apa standard apa yang perlu dipatuhi. Kalau tengok contoh sini sanitary ware perlu patuhi uh, MS 2578. Ha, ini jadi selalunya macam ceramic wash basin, uh, you punya closet pants tu, ha, itulah. Huh? Dia punya standard-standard yang perlu dipatuhi. So kita akan semak kalau dah patuh standard tersebut barulah kita akan keluarkan satu perakuan pematuhan standard. Next. Ada 100 ya tuan. Ha, next terusnya. So kita baru pindah 2021 ini kita masukkan kita masukkan bahan binaan formwork scaffolding kita masukkan IBS. sebelum ni tak ada, sebelum ni just general saja. So sekarang ni kita dah kita dah khususkan. Kalau kalau dekat situ kalau formwork sis 23 ataupun 24 dia punya standard yang perlu dipatuhi. formwork, eh, formwork sorry, formwork penyangga dalam Melayu penyangga false work perlu patuhi sis 203 ataupun 24. Okey seterusnya. Ah ni ya tuan-tuan contoh perakuan pematuhan standard. Dia sama macam a uh, sama macam a uh, punya PPK, pra pra sijil pendaftaran. Ada expiry date, ada nombor pendaftaran. Yang beza je di sebelah belakang dia ada list of product lah produk apa yang you, yang di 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 certify dan apa kod standard yang listify ha, contoh ha, contoh macam RMC kan RMC banyak kan ada grade 25 grade 23 sampai 30 something ha, kalau kalau hantar hanya dua dua grade saja yang lain tu tak, tak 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 hantar so kita boleh kenakan tindakanlah yang mana-mana yang, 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 yang tak dihantar tu yang tak ada tak ada certify tu yeah. So kena tengoklah sebelah uh, dia punya standard apa yang uh, apa produk yang telah disertify dan standardnya standard yang telah disertify ya. Okey, seterusnya tuan. Okey, tuan-tuan. Uh, saya dah terangkan berkenaan dengan session-session yang saya uh, anggota penguasa kuat kuasa kan tapak bina ataupun premis. Ini tindakan-tindakan yang saya lebih boleh ambil. Ada lima lah. Yang pertamanya tapi uh, kita tengok pada situasi dan tengok situasi tengok pada kes apa yang kita boleh bawa. Ah uh, selalunya dalam satu ataupun dua tindakan saja kita boleh ambil eh, untuk setiap kesalahan. Yang pertamanya tatatertib kontraktor. Ini bawah di bawah per, di bawah peraturan. Di bawah peraturan perlesenan kontraktor kita boleh bawa tindakan tatatertib kontraktor. So apa hukuman dia? Kita boleh kenakan batal ataupun gantung lesen. Gantung lesen tuan-tuan. Uh, contoh Tadi lebih great, contoh lebih great lah, lebih great kita panggil tindakan tertib, uh, tuan-tuan kita terus jatuhkan hukum, ha, jatuhkan hukum sama ada batal ataupun gantung ataupun amaran. Tengoklah macam mana pada panel lah, ha? tengok pada panel lah. Ha? Ini ada panel dia lah, bukan bawah. Ini internal saja, ni bawah bawah CDB saja. Yang keduanya pendakwaan di mahkamah. Ha, kita juga boleh bawa tindakan pendakwaan di mahkamah. Tapi sebelum buat pendakwaan di mahkamah, selalunya CIDB akan tawarkan dulu compound. Kita akan tawarkan compound. Ha, contoh, macam session 25. Paling tinggi kita boleh tawarkan adalah RM50,000. Paling rendah adalah RM10,000. You tak boleh minta RM5,000, tak boleh minta RM1,000. Paling rendah RM10,000. Pasal pendaftaran tadi. Eh. So... You minta bawah seribu, memang saya tak boleh buat apalah, saya saya tolak baliklah, rayuan. Memang kena paling rendah ada RM10,000. Tak bayar compound, barulah kita akan uh, teruskan dengan tindakan pendakwaan di mahkamah. So maksudnya kita kita bagi peluang dulu kepada kontraktor. Kita bagi peluang untuk selesaikan di rumah mahkamah. Tak selesai juga, terpaksa bawa ke tindakan pendakwaan. Okey, seterusnya adalah arahan pembaikan dan arahan berhenti kerja Ini mana-mana contoh melibatkan keselamatan awam Kita akan arahkan berhenti kerja dulu ha? Baru session 30 ha? Yang terakhir, ini kita baru buat sekatan dalam sistem SIMS So, mana-mana kontraktor -mana yang tidak patuh akta 520 Peraturan ataupun mana-mana kita dapat aduan ke CRDB boleh buat tindakan secara pentadbiran dulu Ini secara pentadbiran dulu lah ha? kita secara pentadbiran kita boleh sekat dulu dalam sistem SIMS. So tuan-tuan bila dah kena sekat dah tak bolehlah nak buat apa-apa proses dekat CDB. Nak renew tak boleh, nak tambah kod bidang tak boleh, nak kena nak apa buat apa kebenaran khas pun tak boleh even nak masuk tender even nak dapatkan award pun ada certain client jangan tanya CIDB dulu dia pernah kena ada kena tindakan sekatan ke tak ataupun kena tindakan penalti ataupun tidak so ya even baru-baru ni pun gym pun kalau dah kena sekatan immigration sorry tuan-tuan nak ambil pekerja asing immigration pun akan semak dengan CIDB dulu dah kena sekatan ke belum ada sorry dah ada ada rekod sekatan ke dah selesai belum sekatan tersebut So kena selesaikan sekatan tu. Kalau pasal uh, kalau pasal uh, tak declare, declare, lepas tu kita akan tarik balik sekatan. Ya, inilah ya tuan, -tuan? Inilah lima-lima ada lima lima tindakan yang CRDB boleh ambil uh, ke atas kontraktor ya. Seterusnya tuan. Ini uh, saya just rumuskan buat share table dari segi dia punya denda-denda yang dikenakan lah. Tadi saya cerita pasal secara verbal saja ni dia punya denda-denda je. Pendaftaran kontraktor saya sini berlima. Maksimum RM100,000, RM10,000 ringgit minimum. Saya tekankan pendaftaran sebab apa? Sebab memang banyak kes-kes pendaftaran. Dan ini juga banyak kes-kes rayuan. tapi itulah, rayuan minta rendah 10 10000 memang tak dapat. Tuan-tuan yang nak rayu, RM10,000 je lah. Tadi tak buat apa. Tadi buat apa. Ya? Nak drop compound pun tak boleh sebab kita semak tak ada dalam sistem, dalam sistem memang tak ada so tak boleh nak buat apa. Memang dah jelas prima fasil situ dah ada. Dia dah jelas kesalahan. Uh, tak ada tak berdaftar dengan CIDB sebagai pendaftaran pesanan binaan maksimum 5000. Akreditasi uh, pekerja RM5,000 dan juga majikan pun boleh kenakan, dikenakan RM5,000 juga. Uh, Ni every personal lah. Kalau ada 10 orang, 10 orang kita boleh kenakan. Ha, 5 ribu kali 10 lah, 50 ribu lah. Majikan kena kalau kalau kenakan lah. Eh. Terusnya, uh, levy, tak istihar, 50 ribu. Tidak menzahirkan lebih tu levy pun 50 ribu juga. ni tidak menzahirkan levy ni tuan-tuan faham tak? Ha, uh, tidak menzahirkan ni contoh, tuan-tuan uh, sebagai kontraktor, Uh, ada jalankan kerja pembinaan banyak fasa contoh banyak fasa satu sampai empat contoh ha. tapi declare fasa satu saja ha, kerja dah jalan sampai fasa tiga dah ataupun sampai fasa empat jadi declare fasa satu saja saya ada bisema so tak zahirkan secara keseluruhan daripada TV tersebut so kita boleh kenakan kenakan bawah section 33 34 kurangan Ha, so lima puluh ringgit, lima puluh ribu ringgit maksimum. So ini yang mana mana in house lah, selalu kena jaga jaga lah ya, in house jaga jaga. Mungkin pemilik tanah ataupun mungkin pemilik uh, pemilik, pemilik tanah lah, dia mungkin serahkan projek tersebut kontraktor uh, mencon tersebut kepada uh, in house punya kontraktor. Ha, uh, selalunya dia dia, dia cuba lari kat sini. Ya, uh, dia beli televisi. tidak tidak menzahirkan keseluruhan levy. Okey, uh, tidak membayar uh, levy sepenuhnya RM50,000 atau empat kalinya levy Yang mana lebih tinggi ya? Sesi 34C, ini pelanggaran kewajipan kontraktor Kita boleh kenakan penalti tidak melebihi RM500,000 huh? Ini selalunya tindakan-tindakan uh, di bawah insiden lah kalau mana-mana contoh Insiden ataupun tuan-tuan uh, sebagai kontraktor melanggar peraturan ataupun akta-akta bawah undang-undang lain, akta PBT contoh akta JIM, akta PKD, akta KKMN, akta polis, diorang agensi agency tersebut memberi makluman kepada CIDB, buat aduan kepada CIDB, kita boleh kenakan bawah section 34C hukuman dia. penalti RM500,000. Okey, seterusnya tuan. Next. Uh, stesen 34D ni kematian disebabkan pelanggaran kewajipan oleh kontraktor. ini kematian kalau disebabkan oleh insiden. Ada mati, kita bawa hukuman bawah stesen 34D. Tidak melebihi rm ringgit nilai denda atau penjara tidak melebihi 2 tahun atau kedua duanya sekali. Kita punya rekod uh, nilai denda RM250,000. Mahkamah selayang kalau saya kenakan untuk kes satu insiden mati dua orang maksudnya, dua orang atau tiga orang mati. So tengok jugalah, tengok ni bila nilai denda ni tengok pada hakim lah, hakim. Hakim yang akan akan kenakan. And then uh, seterusnya sama lah tuan-tuan, boleh, boleh baca dekat situ. Kalau kewajipan orang yang mengurus atau mengawal tapak binaan, ni pun kita boleh tindakan. Uh, notis pembentangan kerja, kalau tak patuh kita boleh kenakan tindakan. Uh, Bursan dengan bahan binaan sebut. Paling, ah, uh, dia untuk yang minimum ni ada dua saja tak ada pendaftaran dan juga bahan minaan. Ha, so bahan minaan ni kalau tuan-tuan berurusan dengan bahan minaan yang tidak diperakuan oleh CDB, minimumnya 10,000 ringgit juga. Ha, so tak boleh kurang. Nak kurang, ha, susah saya pun tak boleh buat apa Memang sebab dalam akta ada RM10,000. 10, Okey, seterusnya. Ah uh, ini kalau tidak patuh notis bahan binaan kita boleh kenakan tindakan bahawa dendanya uh, tidak melebihi RM50,000. Next. okay, tuan-tuan, uh, last section yang kita buat semakan section 34B Uh, ini selalunya session-session ni digunakan pakai oleh unit-unit uh, unit -unit daripada SPK spec semakan pematuhan kontraktor uh, even incident pun saya gunakan juga session ni uh, apa lagi. Uh, tata tip pun saya gunakan juga sesi ni. Yang mana-mana ya. Yang pertamanya apa kewajipan kontraktor. Yang pertamanya adalah untuk memberi tahu dan mengemukakan kepada lembaga apa-apa maklumat dan dokumen mengenai apa-apa kerja pembinaan ya. So tuan-tuan uh, bila kita minta uh, beri maklumat kena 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 beri maklumatlah kepada SIDB. Ah uh, so selalunya ah uh, bawah sesi 34BA ni Uh, unit spek lah saya makan pematang kontraktor. Tuan-tuan maklum tak lah, apa tu spek? Kalau sebelum ni dipanggil CCA lah saya a setin a uh, continuous apalah lupa dah. <laughs> uh, sebelum ni dari sekarang dah jadi SPK. Saya makan pematang kontraktor. Ha uh, so mana-mana tuan-tuan dah declare dalam sistem sebelum ni dah declare dekat sistem contoh dah declare projek ataupun dah declare buat renewal ataupun uh, pendaftaran kita akan semak dekat sistem ha, contoh uh, berkenaan dengan you punya sijil akademik tuan declare sebagai ijazah tapi tapi lampirkan bukan dokumen ijazah dokumen diploma ke apa ke ha, itu pun kita akan boleh panggil SPK kita akan panggil kontraktor ke pejabat tunjuk bukti asal tunjuk bukti asal lah, tunjuk sijil asal lah So kita akan tengoklah kalau betul uh, you bagi ni so kita akan patuhkanlah kalau tak, tak betul kita akan kenakan tindakan. Okey. Uh, seterusnya pematuhan undang-undang ini kalau jika CDB terima aduan mana-mana daripada agensi lain CDB boleh ambil tindakan. Huh? Uh, contoh daripada daripada immigration ke daripada PKD ke Ha, macam sekarang Selangor kita dah minta kita terima aduan daripada PKD Pejabat Kesihatan Daerah dia mana mana contoh pasal denggi lah denggi tapak bina tersebut tidak patut denggi bagi aduan kepada CIDB dan CIDB akan bawa ke tindakan tertib ha, dalam rekod PKD dan juga DOS dah bagi aduan kepada CIDB apa JKP ya seterusnya keselamatan. Setiap kontraktor kewajipannya adalah memastikan keselamatan semasa dan selepas bangunan selepas kerja pembinaan So kena selamatlah. Jangan ada apa-apa insiden. Ya, jangan ada apa-apa insiden semasa buat kerja pembinaan tersebut. Kalau ada insiden, CIDB masuk, JKKP masuk, PBT akan masuk. selalunya tiga agensi ni. saya sebut ni sebab berdasar pengalaman lah. Kalau Hulu Selangor dulu saya pernah pergi, runtuhan bangunan IBS, apa, seri runtuh, tiga-tiga agensi masuk. Uh, MP apa? Majlis Daerah Hulu Selangor dia stop work, dia tutup terus premis. Uh, JKP dia, dia stop work juga, CIDB pun stop work juga. Uh, so nak kena comply, kena comply tiga-tiga. Tiga-tiga agensi tersebut. Huh? MPSS dia adalah syarat-syarat dia. Uh, JKP pun ada syarat-syarat dia, CIDB pun ada syarat-syarat dia. Jadi kena kena comply ketiga-tiga agensi baru boleh kita akan lift lifkan. Saya tambah okay, seterusnya eh uh, seterusnya okey pelanggaran kewajipan oleh kontraktor so kita boleh buat tindakan tatatib dan juga kita boleh buat tindakan pendakwaan di mahkamah ya yeah. seterusnya tuan next so ini contoh ya ini contoh yang uh, tahun 2022 uh, kita dah ambil tindakan okey seterusnya ini program EP2B, kita dapat data daripada gym, daripada immigration, kita buat semakan uh, dengan, kita buat semakan untuk uh, pekerja asing tersebut. Eh. CRB buat semakan pekerja asing. So, seterusnya, next. So, mana-mana pekerja asing yang telah lari, tuan-tuan kena buat laporan polis lah, ataupun dah keluar daripada Malaysia, kena buat memo daripada gym. Seterusnya, next next ni semua ni tuan-tuan akan dapat melalui email eh melalui email jadi tuan-tuan kena alert lah tuan punya tuan-tuan punya email yang berdaftar dengan dalam sistem dan juga kena alert dari segi uh, you punya sistem sendiri sebab dia ada capture dekat sistem eh sistem sims seterusnya next uh, ni saya just tunjukkan uh, kenyataan media elak denda tinggi uh, ni kena ini sebutilah kena 70,000. And then uh, kalau ada insiden kita boleh kenakan stop work. Ya, yeah, stop work. Next. Insiden kereta tumbang pun kita kenakan stop work. Uh, and then ha, ni saya receive international recognition and ini ISO 17,024 untuk tiga track tadi lah. BPO, NDT dan juga welding. So ada value lah sijil-sijil tuan kalau siapa yang pergi. Tapi harga harga masih lagi harga murah. Harga harga government lah 600. Kalau pergi luar harga mahal nak beribu. Next. Ah, uh, seri bib menaju tibet pembinaan. Uh, ni next. Okey, insiden kita keluarkan stock work, kita kenakan tindakan tertib. Next. Alright, next. Saya lajukan ya sebab saya tengok dah pun nak pukul 11. Okey, tuan-tuan, uh, next. Saya rasa itu sajalah saya punya taklimat hari ini tuan-tuan. Saya tak mau buang masa tuan-tuan saya di peringkat saya saya uh, ucapkan ribuan uh, terima kasih dan mohon maaf lah jika ada salah kata daripada saya semasa saya memberi taklimat ni. So apa-apa hal kalau ada apa-apa pertanyaan boleh tanya dekat tim-tim saya -tim di yang pakai baju putih hijau ni. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum. Okey, terima kasih pada Cik Chairi atas uh, taklimat sebentar tadi. Semoga tuan-tuan dan puan-puan dari ilmu pengetahuan dan sekiranya tuan-tuan mempunyai apa-apa persoalan kita tidak akan buka sesi Q&A sebab selepas ini kita ada satu lagi majlis. sekiranya tuan-tuan ada apa-apa persoalan -apa kalau sekiranya tuan-tuan boleh tengok di sebelah kiri saya ataupun di sebelah kanan tuan-tuan ada satu booth CIDB tuan boleh bertanya kepada pegawai-pegawai yang telah disediakan di situ. Okey tuan-tuan. Okay, uh, sebelum saya menutup untuk majlis taklimat Akta 520 ini, untuk makluman semua tuan-tuan, tadi uh, ada pihak MC juga telah memberitahu bahawa tuan-tuan dan puan-puan menerima satu soal selidik. Okay, tuan-tuan boleh isi dan juga tuan-tuan boleh pulangkan ataupun serahkan kembali kepada pejabat, uh, pejabat serahkan kembali kepada booth pejabat CIDB. Okay, uh, dan tuan-tuan juga perlu stay dalam apa? duduk di dalam dewan sehingga majlis menandatangani MOU bersama MBSA dan juga CIDB selesai untuk mengesahkan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Uh, untuk penutup ini hadirin sekalian dengan penyampaian itu tadi, sukakan sepuluh telah taklimat pematuhan akta 520 pada hari ini. Bagi pihak majlis, kami memohon maaf sekiranya terdapat kekurangan ataupun ketelanjuran di sepanjang majlis ini berlangsung. Seterusnya ke pihak kami akan menyerahkan majlis ini kepada Majlis Bandaraya Shah Alam untuk majlis menandatangani Memorandum of Understanding MOU di antara Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA dan juga Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. cubaan suara satu, dua, tiga, cubaan suara. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada wakil CIDB tadi di atas taklimat yang telah disampaikan sebentar tadi. Baik, dimohon kepada semua kontraktor untuk kekal di dalam majlis ini sehingga selesai kerana di penghujung nanti tuan-tuan dan puan-puan perlu mengimbas QR code untuk borang maklum balas program CCD. Dan juga seterusnya majlis menjemput wakil daripada Selangor Advance untuk memberikan sedikit perkongsian. Dipersilakan. Um, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, saya diberi uh, minit yang sedikit untuk bagi penerangan mengenai Selangor Advance. Untuk makluman, program Selangor Advance adalah salah satu, satu inisiatif kerajaan negeri di mana kita ada uh, kerajaan negeri telah memperuntukkan 200 juta di dalam program Selangor Advance untuk manfaat kepada kontraktor-kontraktor di Selangor khususnya dan seluruh Malaysia. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dapat kontrak ataupun SST daripada kerajaan negeri, kerajaan uh, federal ataupun swasta, boleh mencari Selangor Advance untuk mendapatkan alternatif pembiayaan. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan uh, kami juga menawarkan uh, daripada pre-financing sampai post-financing di mana uh, kami ada juga memberi modal untuk memulakan pekerja kerja ataupun kita buat invoice factoring. Kalau tuan-tuan dan puan-puan dah tahu macam CGC, MARA itu adalah a uh, traditional yang kita tahu selama ni. And Selangor Advance adalah di di a uh, di operate oleh Catbay adalah P2P uh, di dalam Malaysia yang dikawal selia oleh security uh, Suruhan Security. Okay, um, untuk makluman juga, kami juga ada uh, bantuan daripada Teraju Untuk kontrak-terkontrak uh, ter -kontrak Bumi Putra mendapatkan projek daripada kerajaan So, uh, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mencari alternatif pembiayaan Boleh mencari Selangor Advance ataupun CapBay untuk mendapatkan fasiliti pembiayaan Sekian, terima kasih